Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Welcome back to my YouTube channel, YouTube channel Zahir Asna. Okey, hari ni saya nak share dengan korang pasal update terkini Manga Detective Conan. Uh, sebab saya dapat banyak komen lah. saya tengok kan. Kalau saya post video dekat YouTube pun ramai orang tanya, "Zahir bila nak buat pasal Detective Conan?" Even dekat TikTok pun orang tanya, "Zahir bila nak sambung buat pasal Detective Conan?" Saya kata saya Detective Conan ni saya dah tinggal agak lama. Ah uh, tapi bila orang asyik tanya-tanya tanya saya kata insya-Allah kalau saya ada kesempatan masa untuk buat video saya akan buat video kalau benda tu menarik. And guess what? Bila saya baca chapter terkini Detective Conan iaitu chapter yang ke 1153 yang bertajuk The Truth in the Photo memang menarik untuk dikongsikan bersama. Yang mana dalam chapter tersebut kita dapat tahu apa? Apa? Ah, tak apa dulu, sabar dulu. Memandangkan saya dah lama tak buat video detektif Conan ni kepada kawan-kawan yang peminat detektif Conan yang nak tahu perkembangan, yang nak tahu apa yang sedang berlaku sekarang, jangan lupa like, subscribe and hit bell notification. And saya minta juga korang rajin-rajinkanlah share. Kalau ada yang nak buat potongan-potongan klip -potongan ke kan, nak share dekat TikTok, silakan. Saya benarkan tapi janganlah the whole video kurang share. Nanti orang tak datang tengok dah dekat saya punya YouTube channel ni. Ah tapi kalau ada potongan-potongan yang kau rasa empat ni menarik ni kan untuk detective corner ni, rasa nak share. Silakan share, tak ada masalah. Sebab apa? Sebab hari ni kita nak memberitahu ataupun menceritakan kepada kau orang satu pendedahan besar yang berlaku dalam universe. Ah, universe pula dah universe. Ah universe detective corner ni yang mana RAM ataupun the second man in common dalam black organization telah pun mengetahui satu rahsia besar tentang pil APTX 4869 nama pendeknya ataupun dalam bahasa Jepunnya APTX Yonhachiro Kukyu ataupun nama panjangnya adalah Apotoxin 4869. Ah, nampak tak kita Dah lama tak berat Dia kata istilah-istilah anime Dia tak ni Tapi dalam chapter yang ke-1153 ni Secara ringkasnya Menceritakan kepada kita Peleraian ataupun penyelesaian masalah Kes yang berlaku antara reporter Dan juga beberapa anggota-anggota Yang terkenal dalam bahagian media ni Yang mana telah berlaku satu kes pembunuhan Dekat situ kan Macam biasalah Kalau ada Conan Edogawa Tak lari Mesti ada kes pembunuhan Haa, nah, nampak saya manual sensor kat situ. Jadi, dalam menyelesaikan kes tersebut, yang ada juga dekat situ adalah Conan Edogawa sendiri dan juga Masumi Sera ataupun Masumi Akai. Maka mereka dengan menggunakan macam-macam idea-idea yang dia ada kan dengan baca nombor-nombor yang terdapat dekat situ dikaitkan dengan waktu berlakunya kejadian dengan 505 yang kita semua dah tahu diterbalikkan jadi SOS. Akhirnya mereka berjaya menyelesaikan masalah tersebut dan mereka mengetahui siapa pembunuh bagi kes kali ini. Yang menjadikan chapter kali ni luar biasa, lebih menarik daripada chapter-chapter chapter sebelum ni adalah apabila telah selesainya kes ini Masumi Shera telah pun viral di media sosial apabila terdapat satu gambar yang mengkongsikan gambar Masumi Shera sedang duduk bercangkung memegang wajah ataupun sedang memegang tubuh seorang kanak-kanak perempuan yang kalau kita tengok kita sememangnya kenal. Perempuan tersebut tak lain dan tak bukan adalah Mary Akai ataupun juga dikenali sebagai Mary Sera yang sebenarnya merupakan ibu kepada Masumi Sera sendiri dan merupakan isteri kepada Sutomo Akai dan sekaligus merupakan Uh, mak juga kepada Akai Suici uh, Sebab diorang ni memang keluarga Akai semua kan Yang telah pun mengecil akibat diberikan pil APTS 4869 oleh Vermouth Di London pada satu masa dahulu yang lebih menariknya adalah Conan Edogawa jadi terpikir-pikir Macam mana gambar ni boleh bocor ke media sosial Sedangkan Masumi Sera dah bertegas Untuk tidak membenarkan apa-apa gambar yang berkaitan dengan dia Lagi-lagi ibu dia Untuk berlegar-legar di media sosial Siapa sebenarnya yang merupakan dalang di sebalik tersebarnya gambar ni. Dan yang paling menarik adalah di penghujung chapter ni, selepas Conan Edogawa bertanyakan perkara tersebut, kita dapat tengok watak Ram ataupun the second man in common dalam Black Organization. The second boss yang lebih besar daripada Jin sendiri. Lebih hebat daripada Vermouth sendiri dalam organisasi ni. Dia ni tahap-tahap dia bawah Anukata ataupun The Boss saja. Dia telah pun melihat ke dalam phone dia sambil melihat gambar Masumi Sera dan juga Mary Akai yang sedang viral tu tapi kali ni dia mengatakan bahawa benarlah dia semakin yakin dan bertambah yakin betullah apa yang dikatakan oleh Vermouth kepada dia sebelum ni inilah perempuan yang bernama Mary Akai yang merupakan isteri kepada Akai Sutomo yang kalau mengikut laporan yang pernah diberikan oleh Vermov dalam Black Organization Vermov sendiri yang telah menyuapkan pil apotoksin 4869 ini kepada Mary Akai satu masa dahulu cuma bagi Ram yang dia tak faham dan menjadi persoalan besar bukan sahaja bagi Ram tapi bahkan bagi semua peminat-peminat manga detektif Conan adalah kenapa untuk sebahagian orang yang memakan pil apotopsin 4869 ini Jam ataupun jarum jam bagi masa kehidupan mereka Akan terhenti Ia ini membawa maksud mati Manakala untuk sebahagian yang lain Jarum jam mereka berputar secara terbalik Ataupun jarum jam mereka mengundur ke belakang Menyebabkan tubuh badan mereka menjadi seorang kanak-kanak kecil Tetapi akal fikiran mereka kekal sebagai seorang dewasa dengan ingatan dan kemampuan berfikir yang tidak terjejas Kemudian kita ditutupkan dengan chapter kali ini Dengan persoalan besar yang ditinggalkan oleh Ram kepada kita semua Pelik kan? Sebab kita juga ditunjukkan dengan gambar beberapa mangsa APTS 4869 selain daripada Mary Akai Yang telah diberikan pil pada masa yang hampir sama Iaitu Haneda Koji dan juga Amanda Hughes Tapi kenapa untuk Mary Akai Dia mengecil menjadi seorang kanak-kanak Sedangkan Amanda Hughes dan Haneda Koji meninggal di tempat kejadian. Manakala untuk mangsa-mangsa pil aptx 4869 yang lain yang kita tahu telah pun mengecil juga termasuklah Shiho Miyano ataupun Ai Haibara dan juga watak utama dalam manga Detective Conan sendiri Conan Edogawa ataupun Shinichi Kudo. Yang menyebabkan chapter ni lebih-lebih menarik adalah apa? Ya, benar sekali. Ram ataupun watak samaran dia Wakita Kanenori merupakan seorang peniaga sushi yang duduk di bawah daripada Kogoro Maori punya agensi siasatan dan Ram sendiri telah pun beberapa kali berjumpa dengan Conan Edogawa yang mempunyai satu kebolehan berfikir luar biasa pada tahap seorang kanak-kanak tapi seolah-olahnya Jin tidak melaporkan kepada Black Organization bahawa dia pernah memberi pil Apotex Apotex apotopsin 4869 ini kepada seorang penyiasat muda yang bernama Shinichi Kudo. Sebab kalau ada laporan itu, mesti Ram tahu dan mesti Ram suspek bahawa Conan Edogawa juga adalah Shinichi Kudo. Tapi Jin ni seolah-olah buat kerja dalam diam. Adakah Jin ni bertepatan dengan teori saya satu masa dahulu merupakan seorang ejen undercover? yang cuba sebenarnya untuk menyelamatkan Shinichi Kudo apabila dia memberi pil appetite 4869 tu menyebabkan dia punya partner dia kan vodka tu tak membunuh kodan dia kita pun tak tahu tapi chapter jadi semakin menarik dan lebih menarik sekarang Mary Akai dan Masumi Sera boleh dikatakan dalam kadaran yang bahaya sebab Ram dilihat mempunyai satu kemampuan untuk mengawal agensi-agensi ataupun wartawan-wartawan uh, maknanya Black Organization ni sendiri mungkin mempunyai satu kuasa yang agak hebat di sebalik pemerintahan dekat negara Jepun tu sendiri. Bila dia boleh kuasai media, mungkin dia boleh kuasai beberapa perkara yang lain. Enram sendiri pun boleh dikatakan seorang yang dilihat agak kaya dengan mempunyai drivernya tersendiri, keretanya yang mewah, pakaiannya yang penuh karisma dan orang kata bergaya kan. Jadi adakah sebenarnya mereka ni adalah tangan-tangan gaib Aha, yang memerintah Universe Detective Conan ataupun uh, dia punya negara tu sendirilah kan menyebabkan mereka sentiasa terlepas daripada apa-apa perbuatan yang mereka lakukan. So sebenarnya agak lambat untuk Ram tahu kesan kepada APTX 4869 ni. Macam Shiho Miyano ataupun Aiihara pun sekarang dalam bahaya juga sebab Ram kenal mereka-mereka ni. So kalau Ram pernah tengok gambar Haibara masa muda, maksudnya Ram mungkin juga akan tahu yang Haibara tu adalah Shiho Miyano. Ha, so, kalau lah media al ni betul-betul menyebabkan terbongkar dan segala-galanya, maka mereka-mereka ni semua sekarang dalam keadaan yang sangat-sangat bahaya. Jadi, itulah perkembangan terkini yang saya boleh kongsikan dengan korang yang telah berlaku dalam chapter 1153 yang bertajuk The Truth in the Photo dalam manga terkini chapter Detective Conan baru-baru ni. saya pun, bila saya tengok sampai ke hujung manga tu, tak ada pula tulis break untuk beberapa week. Aa, maknanya, mungkin akan ada chapter terkini ataupun chapter terbaru yang akan keluar dalam masa beberapa minggu lagi. so kalau kata video ni dapat tontonan yang menggalakkan, ramai orang like, ramai orang share, ramai orang view. Insyaallah saya akan buat review ataupun saya akan buat dengan korang chapter-chapter punya rumusan secara ringkasnya supaya korang yang peminat-peminat Detective Conan ni dapat tahu perkembangan terkini. Aa, mungkin ada antara korang yang tanya Zahid macam mana dengan movie 28 Detective Conan. Saya minta maaf saya tak sempat tengok lagi movie ke-28 Detective Conan. Ha, so saya mungkin tunggu keluar online. Bila keluar online nanti mungkin saya akan review. Bergantung pada penerimaan orang terhadap Detective Conan dan juga saya sendiri. Adakah orang masih nak mendengar perkembangan Detective Conan daripada Zahid Asna ataupun orang dah tak nak dengar daripada Zahid Asna. Orang lebih suka baca sendiri dan sebagainya. Jadi saya buat video ni merupakan satu bukan nak kata comeback pun bukan comeback cuma saya nak tengok adakah betul permintaan orang untuk tahu pasal detektif Conan tu masih lagi relevan ataupun hanya sebahagian kecil saja yang mengisahkan tentang detektif Conan ataupun sebenarnya tak ada orang pun nak dengar pun sebenarnya jadi terima kasih kepada korang-korang yang dah menonton sampai ke akhir video saya minta maaf kalau saya ada kesalahan dalam bicara kekurangan dalam kata kan kalau ada terlebih atau terkurang di mana-mana harap dimaafkan daripada lubuk hati yang paling dalam insyaAllah kita jumpa lagi di lain hari dan lain waktu bersama dengan saya Zahir Asna dalam dalam live pula. Dah biasa buat live dalam YouTube channel Zahir Asna. Assalamualaikum.